Salam sejahtera pelajar-pelajar kursus pengantar sains politik Pada kuliah yang lepas kita telah lihat secara umum pengaruh kuasa, authority, legitimasi dan kedalatan dalam kehidupan harian kita Hari ini kita akan tumpu perhatian kepada konsep kuasa seperti mana kita telah lihat dalam kuliah pengenalan, kita telah lihat bahawa segala kegiatan politik berkisar atas soalan pengagihan nilai-nilai. Bila kita kata nilai-nilai sahaja itu berarti dia mahal diperlukan oleh semua orang tapi tidak semua orang boleh dapat itu, jadi dia memerlukan satu sistem pengagihan. Jadi proses bagaimana nilai-nilai ini diagihkan perlukan satu pihak yang berkuasa. Kalau masing-masing nak agihkan mesti ada rebutan, ya. Seolah macam makanan yang disediakan. Kalau kita jemput kalau 200 orang menghadiri satu-satu majlis tapi ayam goreng misalnya ada 100 saja, mesti ada orang berebut-rebut untuk dapat ayam goreng itu ya tapi kalau banyak 200 orang kita sediakan 300 orang masih mungkin ada orang rebut ya sebab orang rebut kerana mungkin ada orang yang nak ambil tiga ada orang yang nak ambil dua dan sebagainya jadi memang akan pasti akan wujud kekurangan jadi kalau ada pelayan di sana bila orang jalan dia bagi bila orang bawa dia punya mangkuk dia bagi satu saja itu berarti ada pihak yang mengagih-agihkan makanan tadi ya jadi perlulah dalam kehidupan harian satu pihak yang berkuasa yang dapat mengagihkan nilai-nilai tertentu oleh kerana nilai-nilai adalah terhad macam makanan tadi ya dia perlu diagihkan secara adil dan saksama Tentu ada orang yang rasa dia lebih lapar, dia perlukan lebih banyak makanan dan ada orang pula yang tak berapa lapar juga. Nah, makanan yang sama kerana mungkin dia kata kalau tak ambil saya rugi saja, ya. Jadi kita tahu dalam proses pemerintahan dia bukan saja ambil kira adil tapi juga ambil kira isu saksama. Itu sebab kita adakan pemerintahan dan segala kemudahan-kemudahan atau nilai-nilai yang terhad itu perlulah diagihkan secara otoritatif. Otoritatif bererti ada pihak yang berkuasa yang diamanahkan untuk menjalankan tugas pengagihan yang saya kata tadi. Kuasa memang satu-satu nilai proses politik. Kalau orang ekonomi, dia kira tentang duit. Kalau sosiologi dia kira tentang masyarakat. Kalau kajian politik dia memang tumpu perhatian kepada soal kuasa. Terdapat pelbagai jenis kuasa. Kita akan lihat nanti. Tapi secara umumnya kita boleh kita boleh rasa, kita boleh nampak ada tiga jenis kuasa, kuasa politik, yang macam contoh yang saya bagi tadi adalah dari segi soal pengagihan nilai-nilai uh, kuasa ekonomi, terutamanya dalam penguasaan sumber-sumber alam, ya, yeah, sumber-sumber yang terhad, PH uh, uh, yang ada uh, yang yang berupaya akan menguasai ekonomi dan memang ini penguasaan ekonomi memang menjadi satu isu uh, dalam Ideologi politik, terutamanya kalau kita tinjau karya-karya Karl Marx, dia memang memang bantah penguasaan ekonomi oleh gulungan kapitalis dan kuasa ketenteraan. Contoh yang jelas sekali adalah kuasa besar yang campur tangan dalam hal uh, negara lain. Ya, yeah? uh, ini adalah kerana mereka nak tunjuk jangan main dengan saya. Kalau anda main dengan saya Binasa anda ya. Itu Dalam, dalam tahun-tahun 50-an Kita dapati ada perlombaan Di antara Amerika Syarikat dan Soviet Union untuk Mengumpul seberapa banyak Senjata nuklear yang boleh Ada penyelidik yang kata Senjata yang dikumpul oleh dua-dua negeri ini Dua-dua negara Soviet Union dengan Amerika Syarikat Cukup untuk memusnahkan 14 dunia macam kita punya dunia ya buat apa semua orang akan hancur saja jadi kuasa ketenteraan ini hari ini hari ini kuasa ketenteraan digunakan untuk menguasai sumber-sumber alam ya kita lihat negeri China telah hantar kapal dia ke laut China Selatan ya untuk memastikan untuk menunjukkan dia adalah pihak yang berkuasa di Laut China Selatan ya. Dia juga menjejas Filipina Kedaulatan Filipina Nanti kita akan lihat konsep kedaulatan Kedaulatan negara, negara Filipina Dan juga negara Vietnam Sekarang kita tumpu perhatian Dari segi memberi definasi Pernah saya katakan Definasi ini penting Terutamanya untuk menentukan Apa erti sebenarnya konsep-konsep yang kita guna pakai itu. Kita ambil dulu definisi kuasa. Kuasa ini ditafsirkan sebagai satu keupayaan untuk memaksa orang melakukan sesuatu iaitu satu-satu sifat semula jadi manusia. Dalam satu keluarga, kita selalu tahu bapa kadang-kadang ibu eh, yang menjadi ketua keluarga itu. Jadi dia akan memberi arahan atau nasihat dan nasihat dan arahan ini mesti dituruti oleh ahli keluarga. Ya. Kalau tak turut, berarti kita akan kehilangan satu-satu kemudahan, ya. Makanan tak disediakan atau pakaian tidak dibeli masa perayaan dan sebagainya. Jadi itu menandakan, itu menunjukkan satu keupayaan orang yang berkuasa untuk mempengaruhi tingkah laku orang yang patut turutnya ya so uh, dalam erti kata yang lain keupayaan ini menunjukkan ada dua pihak pihak atasan dan pihak bawaan pihak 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 yang mengeluarkan arahan dan pihak yang turut kepada arahan dalam kajian politik kuasa diartikan sebagai satu keupayaan untuk menyelesaikan masalah Nanti kita akan lihat ada pelbagai corak kuasa tapi secara umumnya kuasa diertikan sebagai kuasa politik dan kuasa politik ini penting dan perlu untuk menyelesaikan masalah. Kuasa dikatakan dipunyai oleh orang yang memerintah atau orang yang berpengaruh. Jadi kalau dia memerintah dia mesti ada kuasa. Kalau dia berpengaruh eh, nak tarik nak menarik minat orang sokong dia dan sebagainya, dia mesti ada kuasa. Satu lagi corak kuasa adalah kuasa yang dipegang oleh orang yang memegang jawatan resmi. Authority atau kewibawaan diertikan sebagai penghormatan atau pengesahan yang diberi kepada pemegang jawatan resmi. Orang yang berautoriti. Sama ada dia pemerintah atau Ahli politik Yang memegang jawatan resmi Dalam satu-satu negara Misalnya Perdana Menteri kita Adalah Ketua pemerintahan Dia berautoriti Untuk uruskan Untuk uruskan Segala aspek tentang pemerintahan Yang dipertuan agung Adalah Pemerintah Maaf saya Yang di Pertuan Agong pula Duli Yang Maha Mulia Yang di Pertuan Agong Beliau adalah ketua negara Dalam perlembangan kita Ada dikatakan segala Peraturan, undang-undang Mesti diluluskan Kalau dibuat dalam parlimen, mesti diluluskan Kalau undang-undang itu Dibuat di parlimen, mesti diluluskan Oleh yang di Pertuan Agong Baru itu diiktiraf sebagai Undang-undang negara tapi kadang-kadang kita juga dapat Perdana Menteri mengeluarkan peraturan-peraturan ya itu sama erti sama kuasa dengan undang-undang ya satu lagi konsep yang berkait rapat dengan persoalan kuasa dan authority itu adalah legitimasi biasanya orang yang berkuasa orang yang mempunyai kuasa dia tidak semestinya berlegitimasi Orang yang dikatakan berlegitimasi juga orang yang berotoriti. Berarti legitimasi ini diertikan sebagai satu pengesahan, satu penghormatan yang diberi kepada pemerintah. Jadi kadang-kadang ditanya, dia keluarkan arahan itu berlegitimasi atau tidak. Kalau dia memegang jawatan resmi sebagai menteri kabinet kah atau pegawai pentadbir kah, itu sah. Kerana jawatan itu memberikan sah. Katakan esok dia sudah bersara dari jawatan itu, dia tidak lagi boleh keluarkan arahan yang sama seperti dia dulu. Uh, dia tidak boleh keluarkan arahan yang seperti dulu bila dia, pegang, dia, bila dia memegang jawatan resmi. Jadi legitimasi ini satu nilai yang dipunyai oleh orang yang memegang jawatan yang sah jawatan yang resmi. Satu lagi konsep yang ada perkaitan dengan kuasa dan otoriti dan legitimasi adalah konsep kedalatan. Konsep kedalatan diertikan sebagai kuasa yang tertinggi yang terdapat dalam satu-satu negara. Dia memerlukan malah disyaratkan sebagai satu kuasa yang tertinggi yang di mana penghormatan dan ke penghormatan dan kesetiaan diberi tanpa persoalan. Ya. Kita menghormati perlembagaan kita. Kita menghormati raja kita menghormati raja dan duli yang maha mulia yang di kerana mereka lambang melambangkan kedaulatan negara kita. Di Britain pula Queen Elizabeth disanjung tinggi sebagai lambang negara itu sebab dikatakan dia mempunyai kuasa kedaulatan di negeri Thai misalnya kita ada raja bumi Bol dia disanjung tinggi kerana dia dipercayai mempunyai unsur kedaulatan untuk mengenali dengan lebih dalam lagi tentang masalah kuasa authority legitimasi dan kedaulatan kita perlu lihat kepada senario-senario politik baru kita boleh mengesan erti sebenarnya kuasa otoriti legitimasi dan kedaulatan. Soalan yang asas dalam pemikiran politik dan juga dalam pengajian politik adalah mengapa rakyat mematuhi atau tidak mematuhi pemimpin. Biasanya kita lihat kalau pemimpin dan kerajaan itu kukuh kuat tak wujud soalan mematuhi ya. Tapi kalau kerajaan terlalu sekat terlalu banyak kenakan sekatan terhadap kebebasan rakyat akan wujud soalan yang berdasarkan perlukah rakyat mematuhi pemerintahan yang zalim itu jadi soal sama ada mematuhi atau tidak mematuhi memang menjadi atau mencorak proses politik di merata tempat di dunia dan memang itu menjadi satu isu uh, kajian politik Semua pemikiran politik telah tegaskan bila telah tegaskan bahawa pemerintah dia perlu ditanggungjawabkan dan soal sama ada nak mematuhi dia atau tidak mematuhi berpunca daripada pemikiran persoalan mempertanggungjawabkan pemerintah Kita akan lihat tiga senario di mana kita boleh kesan kuasa, authority dan kedalatan. Saya ambil tiga senario. Satu, tunjuk perasaan. Tunjuk perasaan, kita lihat di merata tempat di dunia ada tunjuk perasaan. Kemudian kita juga lihat tindakan puak pelampau. Dan tindakan pelampau ini, kita juga dapat lihat di beberapa, di, beberapa, beberapa di beberapa negara. Uh, yang jelas saya nampak baru-baru ini telah menteri satu perjanjian di antara uh, Pemisah di selatan uh, Filipina dengan kerajaan pusat Filipina. Ya? Jadi uh, ke kegiatan pelampau bukan sahaja di Filipina kita boleh lihat di Indonesia, uh, di Sri Lanka uh, dan beberapa negara di mana terdapat tindakan pelampau. Dan yang ketiga itu adalah pilihan raya. Pilihan raya kita lihat di merata tempat. Di dunia ni pilihan raya menentukan nasib siapa bakal akan memerintah. Kita lihat dulu rusuhan dan tunjuk perasaan. Di merata tempat di dunia kita ada demonstrasi. Misalnya di di Britain diadakan demonstrasi kerana ramai tak ada pekerjaan. Di Korea, pekerja-pekerja kilang telah protes, telah terlibat dalam tunjuk perasaan kerana uh, ada ura-ura nak tutup satu kilang. Di Indonesia, rakyat tunjuk perasaan kerana Kenaikan harga bahan api khususnya minyak tanah dan sebagainya. Jadi memang tunjuk perasaan terdapat di merata tempat di dunia dan rusuhan ini adalah satu uh, satu tindakan oleh rakyat atau golongan-golongan tertentu untuk membantah kepada pemerintah. Ya uh, dihendak pemerintah ambil tindakan yang sewajarnya untuk menyelesaikan kemuskilan yang dihadapi oleh rakyat ataupun kumpulan tertentu. Kita ambil contoh yang berlaku di Indonesia. Presiden Soeharto telah memerintah daripada tahun 65 sampai ke 98. Lebih kurang 32 tahun dia memerintah. Dalam penghujung pada penghujung pemerintahannya, pelbagai isu telah dibongkarkan misalnya penglibatan keluarga dia dalam kegiatan rasuah mereka dapat keistimewaan dari segi mendapat kontrak dan monopoli dan ini telah menjadi isu hangat yang dipuntangkan pada masa yang sama juga kita dapati beberapa parti politik telah mencalonkan atau bertanding dalam pilihan raya dan mereka juga kena sekat ya dari segi peraturan baru yang diperkenalkan dari segi uh, tidak membenarkan calon-calon tertentu bertanding dalam pilihan raya peraturan baru yang menghalang calon-calon tertentu bertanding dalam pilihan raya dan sebagainya ini semua telah memarahi rakyat Indonesia khususnya pelajar-pelajar universiti Indonesia telah mula tunjuk perasaan dan salah satu universiti yang terlibat adalah universiti Trisakti dan beberapa pelajar telah ditembak mati oleh pihak polis dan tentera. Nah, ini telah memarahi lagi pelajar-pelajar dan mereka telah menyatu padukan dan menentang Tunjuk perasaan kepada kerajaan Terhadap Penyelewengan Yang berlaku dari segi Pemerintahan yang diuruskan oleh Presiden Soeharto Jadi Sepanjang Pada, pada pertengahan 97 Rusuhan ini telah menjadi Hangat dan ia telah berterusan Sampai ke Mei 98 Dan Saudara-saudari sini boleh menyaksikan dalam slide yang saya tanya, tayang itu. Universiti Indonesia tolak harto. Ya. Ini menandakan Presiden Soeharto telah kehilangan legitimasi untuk terus untuk teruskan sebagai pemerintah terutamanya di kalangan pelajar-pelajar. Ya. Dalam masa ini walaupun kita nampak Rusuhan ini atau demonstrasi ini diuruskan oleh pelajar-pelajar Tapi di belakangnya ada rakyat Indonesia yang tidak suka kepada penguasaan proses politik oleh keluarga Soeharto dan kawan-kawannya atau kroni-kroninya Akhirnya Soeharto, Presiden Soeharto tidak ada pilihan lain Dia macam sudah kehilangan legitimasi sudah kehilangan keupayaan untuk memerintah terutamanya kerana angkatan tentera yang merupakan tonggak utama dia telah mengatakan kepada dia bahawa mereka tidak lagi sokong Suharto sebagai Presiden Indonesia. Jadi dia tak ada pilihan lain daripada meletak jawatan. Ini adalah satu kejayaan yang besar kepada kaum pelajar Indonesia yang telah jaya memaksa, boleh kata, presiden letak jawatan macam kita lihat tadi kehilangan keupayaan seseorang pemerintah itu berpunca daripada masalah sosioekonomi dan politik yang tidak dapat diselesaikan oleh pemerintah malah kalau kita lihat pada tahun 98 97 98 negara Asia khususnya Asia Tenggara telah dilanda oleh krisis ekonomi Antara negara yang tak mahu turut, tidak turut kepada IMF, International Monetary Fund adalah Malaysia. Malah saya masih ingat ramai pengulas-pengulas ekonomi telah kata kita akan hancur, Malaysia akan hancur dari segi ekonominya. Tapi kerana kepimpinan Dr. Mahathir dan juga oleh dasar-dasar uh, yang diperkenalkan dan juga sokongan yang diberi oleh rakyat, kita telah mengasah kita telah jaya mengatasi krisis ekonomi yang teruk yang telah melanda semua negara di Asia dan Asia Tenggara khususnya. Dan ini adalah kerana pemimpin kita jaya, rakyat kita jaya adalah kerana kita menaruh kepercayaan ya kepada tindakan-tindakan ekonomi yang diambil oleh Perdana Menteri kita, oleh eksekutif politik kita. ya. Jadi ini menunjukkan di negara lain, pemimpin tak dapat selesaikan dan tidak dapat mengenangkan uh, masalah rakyat tapi di Malaysia kita jaya itu adalah kerana ketokohan kebijaksanaan pemimpin dan sebagainya krisis sosioekonomi akan melumpuhkan pemerintahan tak kira kalau pemerintahan itu kuat atau tidak uh, kita lihat di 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 Perancis ya uh, pada tahun 2011 uh, banyak 2010 dan 2011 Banyak rusuhan telah berlaku terutamanya Kerana krisis ekonomi Kerana uh, uh, Di mana Pekerja-pekerja akan dibuang dari kerja mereka ya, Kerana nak, uh, Langkah Najibat cermat Dan ini Ditentang oleh Semua lapisan Semua jenis pekerja Ya dan Akhirnya ia juga mengakibatkan Presiden Sarkozy hanya tahan satu penggal saja. Biasanya di Perancis presiden akan dikekalkan oleh pengundi untuk dua penggal, tapi Sarkozy kerana dasar-dasarnya ditentang, dia hanya tahan satu penggal saja. Memang secara tidak langsung menunjukkan pemerintahannya sudah lumpuh dan masa pilihan raya dia telah kehilangan sokongan. Skenario yang kedua kita akan lihat adalah tindakan ganas pelampau. Sekumpulan pelampau akan melancarkan tindakan desakan terhadap pemerintahan. Biasanya dia bermula dengan proses cuba runding isu-isu yang membabitkan kumpulan ataupun kaum etnik ataupun kaum etnik yang tertentu. Bila kerajaan tidak proaktif dan tidak ambil tindakan yang sewajarnya secepat mungkin, kumpulan yang tadi yang dia punya hak tidak diambil kira, tuntutan dia tidak diambil kira oleh pemerintah akan memulakan kegiatan pelampau. Dan biasanya yang boleh menarik ya biasanya isu yang menarik perhatian Uh, gulungan yang ambil tindakan terhadap gulungan yang ambil tindakan ganas terhadap uh, pemerintah adalah dengan mengebom. Biasanya dia mengebom uh, uh, tempat pasar, ha? tempat di mana ramai orang berkumpul, atau dia mengebom uh, pesawat kapal terbang misalnya, atau dia mengebom. Uh, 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 Dewan Perundangan, misalnya, dan proses pengembangan ini adalah untuk menunjuk kepada pemerintah bahawa mereka Ketuntutan mereka, kehendak mereka uh, tidak diambil kira. Ya, mereka kecewa dengan pemerintah kerana pemerintah tidak ambil kira kepentingan kumpulan-kumpulan etnik tertentu. Ya. Ini menunjukkan mereka telah memilih tindakan mengebom sebagai satu tindakan untuk menyegerakan pemerintah ambil tindakan untuk selesaikan masalah yang dihadapi oleh kaum etnik atau kaum kaum tertentu untuk dapat layanan yang mereka hendakkan. Kita lihat slide yang ditayangkan sekarang adalah peristiwa pengemboman di England ya oleh kumpulan pelampau ya yang membantah campur tangan Britain dalam perang di Iraq dan Afghanistan. Dalam beberapa slide yang anda lihat di sini, ini juga adalah isu-isu yang membabitkan pengemboman di Iraq ya di uh, di Iraq Kebanyakan gambar yang anda lihat ini semua adalah berkenaan uh, Iraq ya. Uh, terutamanya oleh kumpulan yang membantah campur tangan Amerika Syarikat ya, peletakkan tentera Amerika Syarikat di Iraq. Uh, satu lagi peristiwa yang anda boleh lihat dalam slide ini adalah uh, isu LTT ya. Kumpulan pelampau ya, uh, yang juga memperjuangkan hak untuk kaum Tamil ya di uh, kaum Tamil di Sri Lanka dan kita lihat presiden uh, Premadasa ya juga di dibunuh di dalam insiden pengeboman ya uh, dan perang uh, saudara ini di antara golongan majority golongan Sinhala dengan golongan minority golongan Tamil telah berterusan lebih kurang 20 tahun dan akhirnya bersudahan dengan perang di mana pihak tentera Sri Lanka telah memenangi peperangan itu. Ya. Nyata sekali dalam dua tiga kes yang kita telah lihat tadi, kumpulan yang melutup bom dan sebagainya, mereka melakukan pembunuhan dan letupan bom terhadap pemimpin utara, utama kumpulan yang lain. Di samping mereka mengebom tempat-tempat yang penting, tempat-tempat ekonomi yang penting, mereka juga sanggup membunuh pemimpin-pemimpin kumpulan etnik yang lain. Macam saya cerita tadi, Presiden Prima Dasar dari Sri Lanka telah dibunuh. Bekas Perdana Menteri Rajiv Gandhi telah dibunuh di satu di India Selatan oleh LTT, ejen LTT. Dan kita juga lihat Mahatma Gandhi juga dibunuh oleh kumpulan pelampau dan sebagainya. Ya, jadi ini adalah untuk menunjuk rasa kurang puas hati mereka, ya, kumpulan tertentu sama ada kumpulan etnik ataupun kumpulan agama terhadap dasar-dasar yang diamalkan oleh pemerintah. Pemimpin-pemimpin kumpulan pem pelampau biasanya seolah macam mereka rasa tindakan ganas itu adalah cara yang baik untuk menarik perhatian pemerintah dan dunia secara amnya. Misalnya dalam kes LTT kita nampak bila proses pengembangan dan pembunuhan dilakukan oleh dua-dua pihak ya, kerajaan dan juga oleh kumpulan pelampau. Ini menarik perhatian bangsa-bangsa bersatu dan ada usaha-usaha untuk damaikan ya, macam di Filipina ya Moro Liberation Front ya. Dan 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 Filipina telah menjalankan boleh dikatakan perang saudara selama lebih kurang 20 tahun. Akhirnya, usaha-usaha untuk mendamaikan ini telah berjaya pada tahun ini, tahun 2012 dengan bantuan negara Malaysia yang menjadi boleh dikatakan sebagai orang tengah di antara pihak yang pihak pelampau Moro dengan juga pihak Filipina, ya, kerajaan Filipina. Ada juga... Kes-kes pelampau uh, kumpulan pelampau berlaku di di, di Thai Selatan, ya Partai Liberation Front misalnya contoh, ya dan dia hendak lebih banyak hak diberi kepada kaum etnik iaitu kaum Melayu di Selatan berbanding dengan kaum majoriti iaitu orang Thai, ya. Nah mereka di kes-kes di yang saya telah katakan tadi mereka yakin bahawa masalah perkauman mereka masalah kaum mereka akan diberi perhatian yang sewajarnya dan akan mereka terima layanan yang layanan layanan yang mereka harap itu. Senario yang ketiga yang kita lihat adalah pilihan raya. Pilihan raya diertikan sebagai satu proses penukaran pemimpin secara aman. Kita ambil satu contoh dan saya panggil parti ini sebagai parti FX ya dan biasanya dalam kempen pilihan raya masing-masing parti akan kata akan janji dia akan selesaikan masalah rakyat misalnya kaum petani ya misalnya uh, golongan etnik tertentu jadi masing-masing akan berjanji jika mereka menang mereka akan segera usaha untuk hapuskan kemiskinan di kalangan petani misalnya atau menyelesaikan kemelesetan ekonomi dan sebagainya. Tapi apa yang terjadi? Katakan parti FX, ini parti pembangkang, dia menang dalam pilihan raya dengan majoriti yang besar sebab dia telah kemukakan janji-janji kepada rakyat bahawa dia akan selesaikan masalah petani misalnya. Dan ketua parti kemudian dilantik sebagai Perdana Menteri dan dia menerajui pemerintahan. Tapi orang kata realiti bila mereka ambil alih bukan mudah nak selesaikan isu-isu yang dihadapi oleh petani ataupun isu ekonomi. Kita telah saksikan apa yang berlaku di Amerika Syarikat. Uh, Presiden Obama telah menang dengan coklat kata change, ya. Yeah. Dia telah janjikan akan selesaikan masalah-masalah uh, kemelesetan ekonomi dan sebagainya. Di Britain pun parti uh, parti konservatif dengan parti liberal kedua-dua parti ini telah janji akan menyelesaikan memperbanyakkan peluang pekerjaan dan sebagainya tapi ini tidak jadi kenyataan kerana isu-isu yang mereka perlu selesaikan bukan mudah bukan mudah dapat diselesaikan dengan seklip mata dia perlu bertindak hati-hati terutamanya kerana masalah-masalah yang ada itu adalah masalah-masalah yang yang kompleks ya yang bukan mudah nak selesaikan jadi seolah-olah macam perdana menteri orang yang menang kerajaan tidak dapat jalan dengan ataupun tidak dapat selesaikan tidak dapat memenuhi apa yang mereka janji itu biasanya perdana menteri baru maupun presiden baru dikritik oleh parti yang telah kalah itu sebagai pihak yang tidak dapat selesaikan ya, pemenang itu, presiden itu, presiden baru maupun Perdana Menteri baru sebagai tidak bertindak tegas untuk menyelesaikan masalah ekonomi. Ini nampak, kes ini jelas nampak di Britain, di Amerika Syarikat dan juga di beberapa negara di Asia. Ya, di mana pemerintah dikritik dengan kuatnya oleh pembangkang sebagai PH ataupun sebagai orang yang tidak dapat bertindak tegas ya untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh petani maupun oleh uh, maupun dalam uh, kes uh, ke ekonomi itu. Nyata sekali realitinya Perdana Menteri menyedari bahawa beliau menerima pengkritikan yang sama seperti bekas Perdana Menteri yang ditewaskan olehnya. Ini jelas, ya. Ini bukan saja berlaku di uh, di di negara-negara Asia Tenggara, berlaku di Afrika, di berlaku di Amerika Syarikat, berlaku di Eropah, ya. Jadi ini bukan satu-satu yang mudah diselesaikan, ya. Jadi kita telah lihat tiga senario, pertunjuk perasaan, kumpulan pelampau dan ke dan pemimpin Perdana Menteri. Semuanya hadapi masalah yang sama. Iaitu ia berkait dengan soal kuasa dan otoriti. Dalam persoalan petunjuk perasaan pula, mereka tidak mahu mematuhi rejim atau pemerintahan kerana mereka anggap pemerintahan itu sudah korup, sudah kehilangan Kesahan atau legitimasi Mereka anggap Pemerintah sebagai tidak patut Diberi kehormatan lagi Gambar ini Gambar yang memeranjatkan Di mana Gambar yang memeranjatkan Di mana kita lihat seorang Sami Buddha Telah membakar dirinya Kerana beberapa dasar Yang menyekat uh, Yang menyekat Uh, golongan agama Buddha dan juga dasar-dasar ini ditentang kerana Amerika Syarikat memberi sokongan yang kuat kepada pemerintahan yang ada pada ketika itu dan gambar ini yang tersebar di Amerika Syarikat telah memeranjatkan uh, telah uh, memeranjatkan pihak kerajaan Amerika Syarikat dan mereka telah uh, meminta Perdana, uh, meminta presiden uh, uh, presiden saya kurang ingat nama dia. Presiden uh, Saigon meletak jawatan, ya, dan diganti dengan Perdana menteri yang baru. Dalam insiden bertunjuk perasaan ini, pemerintah mau tak mau sudah hilang kepercayaan rakyat atau legitimasi untuk memerintah. Jadi rakyat telah seolah-olah macam menarik balik keyakinan, kuasa atau kewibawaan yang mereka bagi kepada pemerintah untuk memerintah. Ya, ini kita boleh rasa apabila kita lihat pemerintah macam tak berupaya untuk menyelesaikan masalah. Ya, macam dia kaku lumpur, tak boleh tak tahu nak buat apa itu. Di kebanyakan insiden kita nampak kehilangan legitimasi akan memaksa pemerintah menggunakan paksaan. Biasanya mereka menggunakan ketenteraan, kuasa ketenteraan mereka. Ini berlaku di Filipina masa uh, kepimpinan uh, Ferdinand Marcos, ya, pada penghujung tahun 85 macam itu, ya, dia telah kehilangan kesahan atau legitimasi daripada rakyat ekoran pemalsuan keputusan pilihan raya dan dia telah arahkan angkatan tentera untuk ambil tindakan terhadap perusuh. Ya, tapi angkatan tentera sebahagian besar angkatan tentera tidak mau lagi turut kepada kata presiden itu. Dan di Indonesia pun senario yang sama. Ya, pada tahun 98 bila Soeharto telah kehilangan 97-98. Bila Suharto telah rasa dia tergugat, jadi dia telah arahkan angkatan tentera untuk ambil tindakan ya tembak uh, perusuh tapi di sini angkatan tentera kata tak boleh ya dan ini bererti kehilangan satu kuasa pemerintah kuasa tenteraan di sini terutamanya apabila tentera sendiri tidak mau menyokong presiden berkenaan di dua negeri yang saya bagi contoh dan dalam keadaan macam ini, bila mereka hilang sokongan daripada angkatan tentera, mereka tak ada pilihan lain. Sama ada letak jawatan seperti yang dilakukan oleh Presiden uh, Soeharto, atau larikan diri seperti yang dilakukan oleh Ferdinand uh, Marcos dan juga uh, uh, Tanooki di Kachin di negeri Thailand, ya, uh, ini sama berlaku. Ini dalam kes tiga-tiga kes ini ya kita lihat lihat satu pilih untuk letak jawatan macam kes di Mesir pun Presiden Husni Mubarak terpaksa letak jawatan dia telah letak jawatan dan ini memberi laluan untuk adakan pilihan raya yang baru ya pada tahun 12 uh, tahun 12 ini ya dan kes uh, di Filipina dan juga di uh, di Thailand pemimpin terpaksa larikan diri dan di Libya pun kita telah lihat presiden presiden Muammar Gaddafi telah larikan diri tapi malangnya dia telah ditangkap dan dibunuh terus ya oleh perusuh-perusuh ya dalam ketiga-tiga kes tadi kita lihat kumpulan pelampau mereka lebih uh, boleh kata mereka lebih ganas lah, ya. Mereka tidak mau runding, ya. Walaupun mereka mula dengan rundingan, tapi bila rundingan ini tidak jaya, jadi mereka uh, telah ak, ataupun akan memilih cara kekerasan untuk menyelesaikan uh, kehendak mereka atau tuntutan mereka. Dan biasanya, kita lihat dalam beberapa kes yang kita telah lihat sama ada di Sri Lanka, LTT, di di Thai Selatan, di Filipina, ya dan satu masa dahulu di uh, Nigeria kumpulan Igbo, ya. Dalam tiga tiga kes dan juga di, di, di dan satu lagi kes adalah di Kanada uh, di mana ada gulungan uh, Quebecois yang berbahasa Perancis, ya. Dalam empat lima kes yang saya kata tadi, uh, mereka hendak negara yang yang baru atau negara yang khusus untuk kaum mereka. Ha? Di Irak pun kita nampak ada kaum Kurdis. Ya? Mereka hendak negara dipisahkan khas untuk kaum Kurdis. Ya? Nah, dalam semua insiden yang saya kata tadi di, di Filipina, ya, pemisah Moro di Irak, kaum Kurdis di negeri Thai, golongan di Thai Selatan, golongan Islam di Thai Selatan dan pihak Kubekoa di Kanada, keempat-empat kes yang saya kata tadi, mereka hendak negara dipecahkan dan diwujudkan satu negara baru. Dan ini telah menjadi realiti di Sudan Selatan pada tahun lepas, ya, tahun 2011. Sudan telah Sudan bagian selatan dan bagian utara telah berperang selama lebih kurang 20 tahun dan akhirnya diadakan satu pungutan suara dan pungutan suara ini telah wujudkan uh, satu negara baru sudan selatan ya kumpulan pelampau terutamanya kumpulan pemisah tadi mereka bukan inginkan penukaran pemerintahan berarti mereka tidak kata oh kita ada pilihan raya kita akan uh, adakan wujudkan satu kerajaan baru. Tidak. Mereka khususnya mengatakan mereka hendak satu negara yang baru kepada kaum etnik mereka. Ini melibatkan soal kedalatan. Biasanya dalam negara, satu negara itu, dia adalah satu entiti, satu badan yang kukuh, yang berkekalan, yang tidak boleh dipisahkan dan sebagainya. Ya, Tapi tuntutan untuk mewujudkan satu negara sendiri, ini tidak mudah diterima ya dan pihak pelampau pula tidak akan diam saja ya bagi pihak pemerintah pihak majoriti mereka tak akan sanggup untuk memecah negara dan bagi kaum etnik pula kaum pelampau pula mereka hendak itu dilakukan secepat mungkin kalau tidak mereka janji akan meneruskan kegiatan pelampau mereka dalam senario pilihan raya pula kita lihat perdana menteri walaupun dia mempunyai mandat kuat ya mandat yang kuat mungkin 80% 70% kerusi dia kuasai jawatannya berlegitimasi berarti dia layak sah untuk memegang jawatan kerana sokongan pengundi dan beliau juga mempunyai otoriti sebagai pemimpin negara pemimpin pemerintahan yang sah tapi dia tidak ber, dia tidak berkuasa atau tidak berupaya untuk menyelesaikan masalah dengan cara yang berkesan. Biasanya, satu-satu isu ekonomi ataupun perkawaman dan sebagainya akan mengambil masa yang agak lama untuk diselesaikan. Ya? Pilihan raya di Amerika Syarikat yang sedang jalan sekarang, ya, kampen pilihan raya, isu yang dibangkitkan adalah bahawa Presiden Obama tidak dapat selesaikan masalah ekonomi. Tapi masalah ekonomi diwujudkan oleh parti Republikan yang ditewaskan olehnya dalam pilihan raya yang lepas ya. Yeah. <coughs> ya. Yeah. Jadi dalam kes uh, kita lihat sama ada presiden ataupun perdana menteri bukan mudah nak selesaikan satu-satu masalah. Saya kira di India juga kita dapati presiden perdana menteri Manmohan Singh ya, yeah. khususnya juga susah payah nak selesaikan ekonomi, masalah ekonomi yang wujud, tapi dia juga dikritikan sebagai orang yang tidak berpuasa kerana mengikut ramai pemerhati dia di dia di dalang oleh orang-orang uh, lain, khususnya oleh ketua parti uh, Kongres, ya dan sebagainya. Tapi kita lihat biasanya bukan mudah bagi pemerintah, terutamanya pemerintah yang ambil alih tugasan untuk selesaikan. Ini boleh jadi parti yang baru boleh jadi pemimpin dari parti yang lama, tapi yang ambil alih dia pun bukan mudah nak selesaikan. Ya, kita lihat khususnya kalau pemerintah Sebelum itu menjalankan pemerintahan secara tegal, secara memakai kekerasan, ia mengikat sini, mengikat sana, dan pemimpin yang gantinya tidak boleh mengamalkan dasar yang sama, terutamanya kerana generasi pengundi sudah berubah, ya, dan mereka hendak kebebasan, terutamanya dalam zaman zaman modern ini, zaman modern ini kita lihat zaman dalam masa ini ya ramai kaum muda mereka menjadi pengundi dan mereka hendak banyak dasar-dasar yang yang menyekat mereka ditarik balik. Ini bukan saja berlaku di negara kita tapi juga di merata tempat di dunia memang ini menjadi satu-satu isu yang memeningkan pemerintah bukan mudah mereka nak selesaikan walaupun mereka berkuasa tapi bukan mudah nak selesaikan isu-isu ataupun dasar-dasar uh, ataupun masalah-masalah uh, ekonomi khususnya dan masalah uh, hak asasi dan sebagainya. Sebagai kesimpulan kita boleh katakan dalam tiga senario yang kita telah lihat kuasa, authority, legitimasi dan kedaulatan saling berkait rapat dan semua proses politik melibatkan kuasa, authority, legitimasi dan kedaulatan. Dalam semua proses pemerintahan, sama ada pemimpin nak laksanakan satu-satu dasar, sama ada rakyat sanggup menerima satu-satu dasar, atau sama ada rakyat membantah, semua ini melibatkan persoalan kuasa kewibawaan, legitimasi dan kedaulatan. Sekian ulasan saya tentang kuasa dalam proses politik dan juga perkaitannya dengan kewibawaan atau authority, legitimasi dan kedaulatan. Seterusnya kita akan lihat konsep authority